Pada itu, umat Islam juga diingatkan agar meningkatkan amal ibadah dengan mendekatkan diri kepada Allah. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizawan Ismail mahu umat Islam mencontohi kepribadian unggul Nabi Muhammad SAW. Datuk Seri Dr. Wan Aziza juga berharap umat Islam terus meningkatkan hubungan dan takwa kepada Allah kerana ia merupakan kunci kejayaan hidup seorang insan. Peluang Ramadan ini juga seharusnya diambil peluang oleh umat Islam bertadarus atau membaca Al-Quran. Tidak ketinggalan pada perutusan Ramadan itu, beliau mengajak umat Islam mengatur urusan hidup yang seimbang seperti dianjurkan Rasulullah SAW melibatkan aspek rohani, spiritual dan khidmat masyarakat. Ia supaya Ramadan ini mampu menjadikan masyarakat Islam jago kemanusiaan sejagat.